Hari ni kita nak buat senang. Kita ada bekas, kita ada sudu dengan shampoo. Dan kita guna ubat Pepsodent, tapi kita ada Colgate je. Dengan bedak, tapi tak tahulah jadi ke tak. Bedak mana-mana pun boleh ya. Tak tahu lah jadi ke tak. Tadi kat kita letak apa? Kita letak kita letak shampoo sikit. Letak sikit dah. Aku tak jadi. Betul? Bedak. Lepas tu kacau-kacau je. Kacau. Kita kacau-kacau dulu lah. Bedak. Ni. Ubat gigi. Ubat gigi. Nanti saya letak bedak. Ubat gigi kita letak sikit je. Okey. Kacau. Hancur lah. Tak hancur benda tu. Nampak. Sorry lah kecil sebab guna handphone. Yes. Besar. Jom, tak nak hancur ke bedak? Nak bedak. Ada bedak. Bedak dia kata kena letak banyak sikit tadi dia kata. Letak sikit. Tak, janganlah. Kita letak banyak sikit. Lepas tu letak sabun. Sorry lah. Jadi apa ni? Kita letak sikit-sikit gaya. Kita buat slime. Tak sikit. Dah. Kita banyak sikit lah. Yang kena ada colour. Lepas tu kita letak apa? Jadi macam ni. Saya baca. Kita letak sabun. Sabun nanti tak jadi lah. Guys, warna tau. Ada yang macam ni. Mana? Tak sikit dulu. Kita tak sikit dulu nak tahu jadi ke tak jadi. Kan? Ni dah ikut. Dah ikut ke ni? Dah. Kan? Tak bedak. Tak tahulah jadi ke tidak. Itu belum buka. Dah. Okay, dah. Tak banyak sikit. Sikit je. Okay, dah. Dah. Kita tutup balik. Tapi saya rasa tadi tak tepung bukan bedak. Tak tahulah betul ke salah. Salah lah. Zul tadi dia kata itu tepung. Kita salah buat tapi kita tengok dulu lah jadi ke tak. Kalau kita tak bedak. Kita letak sabun. Kena letak minyak atau apa? Cuba letak minyak rambut. Okay. So kita nak cuba try tak minyak rambut sebab kita orang nakal sikit lah. Alright. Duduk sini, jaga. So kita kena, kita tak tahu lah jadi ke tak. Kita letak minyak rambut. Saya ambil minyak rambut kabinet saya. Ini saya nak letak balik. So kita letak sekejap tunggu dia ambil minyak rambut. Ekstrim lah kita buat ini. Okay, kita cuba letak minyak kalau jadi ke tak. Tak jadilah. Tak jadi. Tak jadi. Ayah tak jadi. Kenapa? Kau jangan buat slime. Cuba kamu tak ada buat.
Kena letak sabun. Cuba basuh. Basuh. Macam nak tak? Letak ais sikit. Letak ais sikit. Letak ais. Tak jadi. Nak kata jadi tapi tak jadi. Nampak tak? Sticky macam tu. Dah macam. Dah macam. Dah. Ui. Tak jadi. Dia macam. Cuba bedak. Cuba dia tak bedak lagi. Cuba basuhkan. Tadi. Tak ubah. Tu sebelum. Doang je lah. Sayang pun. Okay. So kita nak cuba tahu jadi macam tepung. Macam mana kita nak buat tepung lah. Tu lah macam mana nak buat tepung. Banyak dia tepung. Kita tak buat sikit kan. Kalau tak tepung. Letak tepung, lepas tu ubah gigi. Okay, dah ada ubah gigi dah. Macam pelik dah tiba-tiba. Kalau korang tahu macam kalau sorry lah kalau tak jadi. Sorry tahu. Okay. Nampak tak? Macam kalau buat tak jadi nampak. Kalau kita ada teruk sayangnya kena nampak tak? Cara dulu mana saya Kak Azam boleh tak masuk dalam video? Saya letak ni. Apa tu? Kakak? Kak boleh tak masuk dalam video? Kak boleh tak masuk dalam video? Haish, semua video ni kena ada kakak je. Kita jangan nak masuk je lah. Dah boleh tak masuk dalam video kakak? Dah boleh tak masuk dalam video? Kalau boleh tak masuk dalam video. Pergi cakap sorry dulu kat kakak tu. Tak apa. Kat kakak Yaya. Oh, kenapa? Sorry Yang kakak Yaya. Sorry kakak Yaya. Kenapa tak tutup? Sorry kakak Yaya. Kita mau bedak. Sorry kakak Yaya. Dah. Bukan minyak rambut. Minyak rambut? Bukan. Minyak rambut Dina yang macam bedak yang saya guna tadi tu. Ambil bedak ni. Bedak. Okay, kita akan letak minyak rambut. Kita akan letak bedak. Tak sikit. Sikit. Okay je. Naik sikit. Okay, nampak kita dah letak. Okay dah. Masa tak jadi. Pegang Ramen. Nanti saya buat. Kacau-kacau. Kita tak tahu nak jadi ketak kan? Mesti lah. Jadi. Tak lagi. Tadi kita tadi. Tak jadi dah. Di mana basuh dah? Di mana basuh? Belum. Basuh. Kita nanti dia masih ada. Tak jadi. Tak jadi. Kan? Tak jadi.
Daddy. Tak daddy. Yalah, basuhlah kat depan. Dah, kita nak basuh. Tadi mama ada beli tu tripod tu. Tak Yang jadi. beli Oh. Nanti dia nak guna jap. Okay, so kita nak basuh tangan. Tak, kita basuh. Saya basuh guna kat sini je lah pipe. Sebab dia orang sini nak basuh sini. Okay. Basuh tangan. Okay dah. Tu, wait. Letak dalam. So kita akan basuh semua. Yang basuh bukan dia orang. Yang basuh saya. Pegang tak? Nak pegang apa? Okay. Okay. Kasihlah ke ini. Cuba dulu. Dia hilang. Okay dah. Siap. Dah bersih dah. Okey. Tunggu sekejap. Saya tahu apa tu nak add. Letak sabun. Letak sabun. Dah bersih dah. Nanti kita ini yang baik. Letak sabun. Ke kita kena letak sunlight kot. Sunlight. Tak, kita kena letak sabun. Tak jadi. Kita kena letak sabun. Letak sabun. Kena letak sabun. Okay, dah lah. Bye. Kakak kena letak sabun. Jangan lupa like, subscribe, comment. Okey, jangan tak ada dalam video. Bye.